Apakah definisi plastik? Menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, plastik merujuk kepada bahan sintetik yang diperbuat daripada polimer yang boleh dibentuk dengan mudah. Apakah itu mikroplastik? Mikroplastik adalah serpihan plastik yang kecil yang berukuran kurang daripada 5 ml, lebih kecil daripada saiz kepala pin. Apakah itu pencemaran plastik? Pencemaran plastik merujuk kepada kemasukan bahan plastik ke dalam persekitaran seperti tanah, air dan udara yang boleh menyebabkan masalah ekologi dan kesihatan. Adakah pencemaran ini akan memberikan kesan pada kita? Ya, kesan pencemaran plastik terbahagi daripada dua, iaitu kepada alam sekitar dan kesihatan. Plastik yang terapung di lautan atau sungai boleh menyebabkan masalah kepada ekosistem akuatik. Ia boleh mengganggu kehidupan marin, menyumbat saluran air dan menyebabkan kematian haiwan laut yang tersangkut atau memakan plastik. Plastik yang dibuang di darat boleh menyebabkan pencemaran tanah dan mengganggu proses semula jadi tanah. Ia juga boleh mengganggu pertumbuhan tumbuhan dan kesuburan tanah. Haiwan yang memakan plastik boleh mengalami masalah kesihatan serius, termasuk penyumbatan usus, keracunan dan kematian. Plastik yang memasuki rantai makanan melalui haiwan laut boleh memberi kesan buruk kepada kesihatan manusia, termasuk risiko pendedahan kepada bahan kimia berbahaya yang terkandung dalam plastik. Apakah yang kita boleh lakukan untuk menghentikan pencemaran plastik? Terdapat banyak cara untuk mengurangkan pencemaran plastik. Kita boleh melakukan aktiviti pembersihan pesisiran pantai. Selain itu, pengumpulan bahan kita semula boleh dilakukan secara berkala. Pastikan anda meletakkan bahan kita semula di tempat yang disediakan. Tahukah anda, kita juga boleh membuat inovasi daripada botol plastik dan beg plastik, iaitu EcoBrick. EcoBrick ialah botol plastik 500 ml yang dimampatkan dengan rincian beg plastik sehingga mencapai lebih kurang 200 gram. Kemudian, anda boleh mencantumkan EcoBrick menjadi perkakas seperti kerusi dan meja. Kurangkan penggunaan beg plastik seperti ini. Beg ini lebih baik daripada plastik.